It's uh, all pasal hormon. Cara, That's why cara masakan tak ada kena-mengena. You nak rebus ke, nak steam ke, nak goreng ke, nak masak penyek ke, whatever style, it's your decision. Tu tak ada kena-mengena. Yang paling penting uh. is macam mana hormon kita berfungsi. And then uh, daripada segi penurunan lemak tu, dia terjadi disebabkan berlaku proses apa? Adakah disebabkan kita berjaya kawal uh, macam ada setengah doktor dia kata uh, kita berjaya uh, berjaya kawal gula dalam darah? kan Insulin yeah. lah, Ah yang ni famous lah kan. Yeah. Ataupun uh, daripada segi eat clean tu sendiri kita makan benda tu tak ada uh, tak ada gula so uh, ada daripada segi proses-proses lah. Ah uh, daripada segi eat clean tu sendiri ke macam mana? sebab sekarang ni tanya uh, macam mana lemak hilang? Adakah daripada cara pemakanan eat clean? Ha uh ha. -huh. Atau daripada uh, sebabkan yeah. hormon? It's always about hormon. It's ah, all pasal hormon. Cara, laman. that's why cara masakan tak ada kena mengena. You nak rebus ke, nak steam ke, nak goreng ke, nak masak penyek ke, whatever style it's your decision. Tu tak ada kena mengena. Yang paling penting oh. is macam mana hormon kita berfungsi. So fat loss berlaku based on thermogenesis. So thermogenesis berlaku bila something is lacking, kekurangan. So dengan lebih mudah faham lah Betul, memang betul sangat. All physician and doctor and dietitian kata bila kita punya insulin terkawal, Lemak badan Badan boleh menggunakan Lemak badan sebagai tenaga Memang betul Tapi ramai orang confuse Maknanya Tak boleh makan kabur lah So dia orang just conclude Di mana makan kabur oh. dia akan naik Persoalan kat oh. sini Macam mana you tahu You makan 100 gram nasi You akan jadi gemuk Macam mana orang tu tahu Especially orang yang tak tahu Komposisi badan lah kan So setengah orang Boleh makan 1 kilo nasi oh. Masih fact Kenapa? Sebab badan dia orang metabolize Macam mana badan dia orang metabolize Makan tu this is what we will call uh, badan dia orang very efficient menggunakan tenaga sangat-sangat efektif so setiap oh. individu menggunakan tenaga berbeza dalam badan uh, so this is a subjective question dia bukan kalau hmm. berat you tinggi you macam ni otot you banyak ni confirm you boleh makan sekilo nasi tak ada bukan macam tu so hmm. I bagi contoh hmm. satu klien tu saya pernah cerita uh, Anas kan hmm. dia kena makan 1000 kalori daripada lemak je lemak je so makanan dia semua ayam goreng nasi goreng, semua dia goreng tau 1000 kalori lemak je mm -hmm. tapi dia 113kilo dulu dia jadi 87kilo diet dia dia kena banyak sangat lemak sebab badan dia very very efficient menggunakan lemak sebagai tenaga so this is subjective mm -hmm. mungkin you akan lebih guna carbohydrate berbanding daripada orang ni orang ni guna minyak lagi banyak daripada you so i tak boleh bagi jawapan utama oh, bro bila dah turun 10kilo confirm you boleh makan sekilo kilo nasi? tak i tak boleh bagi jawapan tu tapi in hmm. future as you keep progressing, I tak tahu berapa banyak lemak kena turun ke, berapa banyak otot kena naik ke Baru you boleh makan sekilo nasi, lah itu I tak boleh jawab Haa uh, okey okey, faham Okay So that faham. is Perbezaan dia adalah kalau seseorang tu tak makan Sebelum workout, atau dia orang berpuasa sebelum workout Very high possibility hmm. dia orang akan hilang otot Kalau dia orang tak makan within an hour